Assalamualaikum semua. Korang nak tahu macam mana nak cari ikan yang ni, kucing yang ni dan kucing apa? Dan kucing ni. Awak nak cari kan? Sini cara nak cari. Korang kan kat sini kan? Korang tekan je run. Lari je terus. Naik je atas. Lepas tu pergi kat sini. Kita orang pergi kat tempat ni. Pakai kucing awak pula. Lepas awak masuk kat sini, ikut saya. Ikut saya tau. Ikut saya tempatnya kat mana. Jangan salah jalan. Oh ya, saya lupa pula. Ikut je saya. Pasal awak dah sampai kat sini, awak tunggu je. Tunggu dia pergi kat situ. Baru kita pergi kat sini. Pergi kat sini. Kita pergi jalan. Duduk kat sini tau. Ni. Sini. Sini. Dan sini. Lepas tu awak lalu kat sini. Tengok tau. Lepas awak dapat ni, jadi dewasa jadi dewasa dulu. Lepas awak ambil potion ni, awak minum. Lepas awak minum, nanti awak jadi tu. Kalau awak nak cari kucing ikan, ikut je saya. Awak masuk je kat sini. Masuk je kat sini. Awak jalan je terus. Yang pergi kat situ. Itu salah. Awak naik je terus. Lepas tu awak pergi kat sini. Yang pergi kat situ. Lepas tu awak pegang ikan itik yang kat sini. Lepas tu awak tekan ikan kat sini. Awak pergi kat sini dulu. Lepas tu awak tekan ikan kat sini, itik kat sini. Lepas tu awak pergi sana kat situ balik. Lepas tu bukan pergi kat lubang dulu. Dia pergi kat lubang dulu. Lepas tu awak ambil itik kat sini. Lepas tu baru awak pergi kat lubang. Lepas awak dah pergi kat lubang. Pas awak dah pergi kat lubang, awak pergi. Lalu je kat sini. Lepas tu awak tekan itik kat sini. Lepas tu awak naik balik. Naik balik. Awak pergi sini. Mana sekali? Bukan ni. Ni. Pas awak dah nampak ni, tekan je where. Jadi awak dapat. Jadi awak dapat kalau nak pergi balik ke sini je, awak boleh keluar. Salah jalan. Lepas tu, korang dah sampai dah. Tu korang dah dapat lah. Itulah cara tutorialnya. Selamat datang.